Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita manjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada tengah hari ini dapat sama-sama kita berkumpul berada di Masjid Jemaah Saleh. Kita juga bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kita dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita sama-sama dapat bertemu tahun baru 2012 Masihi. Kalau kita bercakap tentang tahun baru ni, bermakna umur kita pun bertambah. Bukan orang baru, dah jadi orang lama. Jadi insya-Allah mungkin azam juga kita sudah tanamkan, tapi yang penting sekali kita sebagai umat Nabi Muhammad SAW tentu sekali berbeza dengan fahaman dan juga ideologi mereka yang bukan beriman dan juga bukan dari umat Nabi Muhammad, di mana kalau kita lihat, kita sebagai umat Nabi Muhammad SAW setiap masa akan apa? Akan merasa bersyukur bila umur kita dipanjangkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi syukur kita bukan hanya kita ni diberikan panjang umur, tetapi yang paling penting sekali, nikmat iman dan Islam telah Allah kurniakan kepada kita. Itu kita kena bersyukur, kena lebih. Di mana kalau kita lihat, sebagai seorang beriman ataupun orang yang mengaku dirinya sebagai seorang Islam, tentu sekali bila kita cakap tentang beriman tadi, kita tentu percaya Al-Quran sebagai panduan hidup kita, hadis sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai ajaran dan juga panduan juga dalam kehidupan kita. InsyaAllah pada hari ini kita akan bincangkan tentang adab-adab membaca Al-Quran. Di samping kita sendiri mengaku kita cinta kepada Allah, jadi cintanya kita kepada Allah SWT melalui perantaraan yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iqra'ul Quran, bacalah oleh kamu Al-Quran, fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Maka kelak datang kepada kamu pada hari akhirat, ini hari yang disebut sebagai hari kiamat nanti, datang kepada kamu syafi'an, syafaat bagi mereka yang baca Al-Quran kepada li ashabi, kepada pembaca yang tadi. Jadi mudah-mudahan kita ini termasuk dalam kalangan mereka yang akan mendapat pertolongan syafaat Al-Quran. Al-Quran akan beri syafaat kepada kita, pertolongan. Tapi syaratnya kita jangan lupa untuk membaca, kita jangan lupa untuk menjadikan Al-Quran tadi sebagai panduan hidup kita. Baik, bila kita cakap tentang adab-adab Al-Quran, Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan Al-Quranul Karim, kitab suci Al-Quran tersebut, untuk panduan hidup kepada umat Islam. Kenapa? Kerana isi kandungan Al-Quranul Karim lengkap dengan berbagai-bagai ilmu pengetahuan. Bila kita cakap tentang ilmu pengetahuan ini, termasuklah hal-hal yang berkaitan tentang kehidupan kita di dunia dan juga di akhirat. Itulah yang dikatakan panduan hidup kita. Kalau kita cakap tentang kehidupan di dunia ini, bukan hanya hal-hal yang berkaitan tentang ibadah, tetapi hal-hal yang berkaitan tentang kehidupan sebagai seorang Muslim di dunia ini, yang saya sebut sebagai adab-adab dengan ibu bapa, dengan anak, dengan jiran, semua termaktub dalam Al-Quran dan juga hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Al-Quran dan hadis adalah dua sumber utama di mana kalau kita lihat, mereka saling mengkukuhkan. Jadi kita tidak boleh refer Al-Quran saja sebagai panduan hidup, kerana kalau kita belajar tentang tafsirul Quran, dia bukan hanya kepada terjemahan, tetapi dia ada kaitan tentang asbabul nuzul. Asbab ni tentang sebab-sebab turunnya Al-Quran, dan dia juga ada kaitan tentang sejarah itu sendiri melalui hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Al-Quran itu sendiri memainkan peranan dalam kehidupan kita, tapi dalam masa yang sama juga al-hadis
Ya, ini sumber hadis juga memberikan peneguhan dalam menafsirkan ayat suci Al-Quranul Karim. Sebab itulah kalau kita sebut tentang Al-Quran, dia tidak lari daripada keseluruhan hidup kita ini bersumberkan kepada Al-Hadis juga. Jadi bila kita cakap tentang ilmu pengetahuan yang terdapat dalam Al-Quranul Karim, bila disebut tentang ibadah, bila disebut tentang muamalah juga terdapat dalam Al-Quran. Muamalah ni perhubungan kita dengan sesama manusia, perhubungan kita dengan mereka yang Muslim dan juga non-Muslim. Muamalah, jual beli juga termasuk muamalah. Jadi apa-apa saja yang berkaitan tentang kehidupan dunia diterangkan dalam Al-Quran Karim dan juga hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu indah, begitu sempurna sekali ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga kita diingatkan tentang ilmu-ilmu yang berkaitan tentang sains. Di mana kalau kita lihat manusia itu lahir asalnya daripada setitis air mani menjadi segumpal darah, menjadi sebentuk daging, akhirnya berkumpul tulang belulang, ditiupkan rohnya, jadilah kita manusia. Ini juga diterangkan dalam Al-Quranul Karim. Jadi kita tidak hanya ditekankan tentang ibadah saja, tetapi tentang sains ataupun tentang kejadian manusia, tentang alam ini, semua ada termaktub dalam Al-Quranul Karim. Dan dalam masa yang sama juga diterangkan tentang siksa dan juga berita gembira. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, sifat rahmatnya selalu mengajak kita supaya sifat kasih itu, rahmat Allah mendahului siksanya. Ini dia. Sebab itu kalau kita nukil Al-Quran Karim, tak ada pun terdapat tentang karya yang macam tu tentang putus asa. Kalau kita buka daripada suratul Fatihah, Baqarah hingga akhir surah, tak ada menceritakan tentang putus asa tadi. Jadi ini bermakna Al-Quran tadi memberikan kita jalan keluar dalam kehidupan kita. Maknanya kalau kita ada masalah, kalau kita ada segala macam kesusahan yang kita alami, hendaklah kita rujuk Al-Quran sebagai panduan hidup kita. Di mana yang Allah jelaskan dalam Al-Quranul Karim, wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin wa la yazidul zalimina illa khasara. Dan kami, ini Allah Taala turunkan Al-Quran, ma huwa shifa', menjadi syifa itu penawar, obat, warahmah, dan juga rahmat lil mu'minin, bagi orang-orang beriman. Ini salah satu daripada bagaimana kalau kita nak mendapatkan keterangan, kita nak mendapatkan penawar, kita nak cari segala macam huraian melalui Al-Quranul Karim. Di samping kita berzikir, baca Al-Quran tadi, jiwa kita akan tenang. Dan dalam masa yang sama juga, kalau kita cari huraian-huraian yang terdapat dalam Al-Quran juga, Al-Quran tadi akan berikan jawapan. Al-Quran tadi akan beri huraiannya. Orang ada mengatakan, Ustaz, ada tak kalau nak buat perata buka Al-Quran? Nak buat mi ramuan-ramuan. Al-Quran tidak secara direct mengeluarkan fakta, okey, begini cara bikin perata, begini cara bikin mi, tidak. Tetapi Allah SWT mengajarkan kita. Apa dalam Al-Quranul Karim Allah mengatakan apa? Allah telah menyebutkan dalam Al-Quranul Karim, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, di mana Allah menegaskan apa? Jika kamu tidak mengetahui, maka tanyalah kepada ahlinya. Jadi ahli siapa? Ahli orang perata tadilah. Qul hal yastawi alladhina
ya'lamun walladzina la ya'lamun, adakah sama katakanlah wahai Muhammad, adakah sama mereka mengetahui dengan mereka yang tidak mengetahui. Jadi mereka disuruh mempelajari. Jadi ini menunjukkan kita ni kalau tak tahu disuruh pelajari. Kalau kita tak tahu disuruh apa? Pelajari. Nah, inilah salah satu daripada ilmu-ilmu yang termaktub dalam Al-Quranul Karim, maka kita disuruh cari. Fas'alu ahla dzikr in kuntum la ta'lamun. Fas'alu, maka bertanyalah kepada ahlinya jika kamu tidak mengetahui. Jadi kita kena rujuk kepada orang-orang yang ahlinya, yang arif bidang tertentu. Sekiranya kita tidak mampu, tidak dapat menguasai suatu bidang tadi, dalam arti kata kita tidak tahu, kita tanya kepada mereka yang ahlinya. Ini salah satu adab bila mana kita dalam keadaan muskil ataupun ada masalah-masalah tentang kehidupan dunia dan juga akhirat. Tadi bila saya parking kereta, lampu saya di belakang on, dah matikan enjin pun masih on. Jadi macam mana nak ini? Takkan nak tarik dia punya apa? Wire. Jadi bila tanya orang pun tak tidak faham. Kita pun senang, rupanya lampu tu agaknya short ke apa, jadi lampu terbuka walaupun kita tidak off-kan. Jadi saya tarik dia punya apa, dia punya switch ke apa tu yang ada, baru lampu tak tertutup. Tapi siap kalau kita nak keluar waktu malam nanti, lampu tak ada, kena pasang balik. Ni jadi kalau kita lihat perkara yang ada kaitan tentang keduniaan ni, kita kena tanya dengan ahlinya juga. Ini dia. Jadi Islam suruh mencari ilmu sejauh mana, kerana ilmu itu datangnya dari Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita lihat, membaca Al-Quran akan mendapat pahala dan balasan baik dari Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu kita bukan saja membaca, kita memahami maknanya, tadabbur. Tadabbur maknanya kita menghayati maknanya sekurang-kurangnya lah. Dari masa ke semasa kita bertingkatkan pemahaman dalam pembacaan tadi dengan mengertikan maknanya, dan dalam masa yang sama juga Al-Quran tadi sebagai sumber hukum dan juga sebagai panduan hidup kita. Kalau kita tidak mengerti, kita kena tanya, kena belajar dengan orang-orang yang mahir dalam bidang-bidang tertentu. Ini juga dalam bidang agama pun kita tak boleh jumpa orang-orang yang bukan ahlinya. Kita kena jumpa dengan orang yang ahli dalam bidang agama. Kalau kita jumpa bukan ahlinya, siap, kadang-kadang dia akan memberikan panduan ataupun jalan keluar yang mungkin mengelirukan dan sebagainya. Dan seterusnya, kalau kita lihat Muslim yang mengamalkan ajaran Al-Quran akan mendapat kejayaan di dunia dan juga di akhirat. Seperti mana yang kita sedia maklum, sungguhnya Al-Quran tadi sebagai panduan hidup kita. Jadi kalau kita lihat, ketika kita membaca Al-Quran, hendaklah dengan betul dan mengikut adab-adabnya. Contohnya, adab membaca Al-Quran, kita disunatkan suruh mengambil wudu kalau kita membaca Al-Quran tadi. Duduk dengan tertib, niat untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Niat baca Al-Quran tadi ikhlas kerana Allah Subhanahu Wa Taala, bukan hanya untuk kita baca Al-Quran tadi untuk diperdengarkan bacaan kita yang merdu, tidak. Tetapi bacaan kita tadi kita hayati dan kita fahami bacaan yang kita baca tadi. Seterusnya, meletakkan Al-Quran pada tempat yang tinggi dan bersih. Itu salah satu adab lah. Termasuk juga kita disunatkan menghadap kiblat, arah kiblat. Tapi kalau kita dah keluar, kita naik bas, macam mana berkiblat? Kalau bas arah menuju ke depan, takkan kita nak menghadap ke belakang pula. Itu dalam keadaan tertentu lah. Tapi kalau dalam masjid, sebaik-baiknya bila mana kita baca Al-Quran, disunatkan untuk arah ke kiblat. Niat untuk mendapat pahala atau petunjuk dan syafaat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini salah satu daripada adab-adabnya
dan juga memakai pakaian bersih dan menutup aurat. Takkan pakai seluar pendek kita baca Al-Quran. Itu sudah langgar dia punya apa? Adab-adabnya lah Dan kalau kita lihat adab ketika kita membaca Al-Quran, disunatkan membaca A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kita mohon perlindungan Allah Subhanahu Wa Taala daripada godaan syaitan. Fasta'idz billahi minasyaitonirrajim. Maka mohonlah perlindungan dari Allah Subhanahu Wa Taala daripada syaitan yang dirjam. Dia memang tak kira dalam keadaan kita nak baca Al-Quran, dalam keadaan kita nak sembahyang, dia pun mengganggu. Tapi hadis ada mengatakan bila azan dilaungkan, ini menurut hadis Rasulullah SAW, saat ketika laungan azan dikumandangkan atau dilaungkan, maka syaitan akan lari lari sejauh-jauhnya, sampai ada hadis mengatakan terkentut-kentut mendengar seruan azan. Kalau boleh dia tak nak dengar laungan azan. Jadi kalau boleh, kalau masjid tu memang sudah menjadi satu kemestian laungan azan tadi mengingatkan kita tentang masuknya waktu. Kalau boleh di rumah pun kita jangan lupa laungkan azan juga. Pasal apa? Syaitan tidak akan masuk rumah di mana laungan azan tadi dilaungkan, di dalam rumah tadi. Dia dah lari jauh-jauh, kita dah habis kan, dia datang balik, return balik dia datang balik. Bila laungan iqamah tadi dilaungkan, dia pun lari kalang kabut keluar dari rumah tu. Cuba bayangkan kalau satu hari tu 5 kali tu, ialah kalau kita nak azan, kita sendiri kerja. Jadi sekurang-kurangnya tak apa, anak-anak kita ke pesan dorang, jangan lupa azan. Cuma jangan bawa lagu-lagu yang tak sewajarnya lah. Lagu yang diajar tu mengikut panduan yang telah diajarkan. Jadi ini semua melalui kebiasaan dan ditarbiahkan di dalam rumah tangga kita, insya-Allah. Tapi kalau rumah kita dekat dengan masjid, tak payah nak azan di rumah. Kita turun, bila laungan azan tu diazankan, maka dengan sendiri syaitan tu dah lari jauh. Jadi orang yang tinggal berdekatan dengan masjid, dia kena datang ke masjid. Ini orang mereka mungkin yang tinggal jauh di masjid. Jadi bila orang istilahkan, aku ni tinggal dekat masjid, bagus bagi orang yang selalu ke masjid. Tapi dia tak ke masjid, payah. Pasal apa? Kalau masjid berdekatan dengan rumahnya, dia tak datang, masalah juga. Ialah kalau kita ada urusan, ada keuzuran, itu mungkin dimaafkan. Tapi kalau memang sengaja tak turun, dia akan dipertanggungjawabkan nanti. Pasal apa? Dia tak meraihkan, memakmurkan rumah Allah tadi. Jadi kita sama juga ajarkan kepada anak-anak kita. Sekurang-kurangnya kalau perempuan tu tak boleh tinggikan suara, boleh tak ada azan, boleh Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu sebagai meraih, menghidupkan syiar Islam sebagai laungan azan tadi. Cuba bayangkan, ini adalah salah satu daripada bacaan-bacaan yang terdapat dalam kalimah-kalimah Allah. Sebab itu tidak boleh kita alihkan bahasa selain bahasa Al-Quran ataupun bahasa Arab tadi yang telah disyariatkan dalam kita melaungkan azan tadi. Itu pun kita kena ajarkan anak-anak kita sebutan-sebutan yang betul. Kerana apa? Kerana bila sebutan tadi kita ajar kepada mereka dan kita fahamkan mana Allahu Akbar tu Allah yang maha besar, tiada yang besar hanya Allah SWT, maka insya-Allah akan tertanamlah dalam jiwanya tauhid yang kukuh bahawa dia hanya membesarkan kebesaran Allah SWT, kerana Allah sajalah yang maha besar. Itulah kalimah Allahu Akbar. Dan asyhadu an la ilaha illallah. Kita kena fahamkan kalimah-kalimah tersebut. Bukan saja dia laungan azan saja, tetapi ada pengajaran dan hikmah yang terdapat dalam laungan azan tadi. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.
menyaksikan bahawa Nabi Muhammad itu adalah pesuruh Allah Subhanahu Wa Taala. Tengok, ini semua adalah kepercayaan kita, peneguhan dalam arti kata keimanan kita pada Allah, menyaksikan bahawa Allah dan Nabi Muhammad itu adalah keimanan yang betul kita terapkan. Hayya 'alas salah, apa maksudnya? Marilah kita dirikan solat. Hingga akhirnya laungan azan tadi akan semadi dalam jiwa kita dan anak-anak kita. Bukan setakat kita laungkan, tujuannya untuk apa? Untuk ala syaitan. Tapi sebenarnya tidak. Laungan azan tu ada pengajaran dalam membimbing diri kita tentang ketauhidan kita kepada Allah SWT. Itu salah satu. Kita nak ala syaitan, tapi diri kita mesti ada sifat-sifat syaitaniyah. Kita pernah belajar sifat syaitaniyah, sifat yang apa, mementingkan diri sendiri, sifat nafsu amarah, sifat yang apa, marah. Ini semua sifat ini kita kena buangkan. Daripada kita nak menghalau syaitan, tapi pada diri kita kena hilangkan. Inilah kelebihan, keutamaan apabila kita membaca Al-Quran tadi. Dia ada kait naik tentang kehidupan kita. InsyaAllah yang paling penting sekali, bila mana kita membaca Al-Quranul Karim, mengamalkannya, dan juga kita menghidupkan amalan-amalan ini, insya-Allah kita akan mendapat keredaan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dunia dan di akhirat. Bila mana kita kembali kepada Allah, Allah akan mempersilakan kita dengan radhiyallahu anhum wa radu'an dzalika liman khasyya rabbah. Allah redha kepada mereka dan mereka juga redha kepada Allah. Demikianlah bagi siapa, bagi mereka yang takut kepada Tuhannya. Dzalika liman khasyya rabbah, mereka yang takut kepada Tuhannya melalui solat yang kita kerjakan, melalui ibadah yang kita kerjakan tadi adalah kerana semata-mata untuk mendapat keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita mohon kepada Allah, semoga Allah Subhanahu Wa Taala panjangkan umur kita dalam taat dan juga dalam keadaan mendapat pimpinannya dunia dan akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Rabbana amanna bima anzalta wa taba'na ar-rasul faktubna ma'asy syahidin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna minkum.